Pegawai dan anggota polis yang berhasrat untuk berkahwin lebih daripada satu perlu memperoleh kebenaran dan keizinan secara bertulis daripada ketua jabatan masing-masing. Ia penting bagi mengelak mereka dikenakan tindakan disiplin atau boleh dianggap sebagai ingkar arahan Ketua Polis Negara. Ketua Polis Kedah, Dato' Hasanuddin Hassan berkata, pegawai polis yang bertindak berkahwin di luar kawasan atau luar negara juga berdepan dengan tindakan disiplin. Arahan tersebut juga terpakai bagi mereka yang bukan beragama Islam. Tapisan terhadap permohonan akan dibuat sebelum ia diluluskan. Ya, kalau sahih bahawa seseorang itu telah berkahwin, apatah lagi kalau berkahwin di luar daripada negara Malaysia, itu dah dua kesalahan. Satu, kahwin tanpa keizinan. Dua, melakukan pergi ke luar kawasan tanpa keizinan. Apatah lagi kalau luar pada negara kita, lagi berat dia punya tu. Memang tak boleh lah. Itulah.